Kalau korang yang tengah tengok ni is actually daripada golongan-golongan PC gamer ataupun laptop gamer, then this is the right video for you guys. Sebab aku ada satu produk dekat sini yang aku nak share dengan korang, and produk ni boleh jadi sangat-sangat berguna untuk PC gamer dan laptop gamer dekat luar sana. Nak tahu apa produk ni? Let's go! Hello guys, welcome back to HeyIt'sFir YouTube channel. My name is Fir and you guys are watching Tech and Trend. Macam biasa guys, kalau korang yang tengah tengok ni masih lagi belum subscribe to HeyIt'sFir YouTube channel, please do consider subscribing to us as we release tech related kind of contents. Kalau korang jenis yang minat review series, setup series and also unboxing series, this is the perfect channel for you guys. Okay, so untuk episode review ringkas kali ni, aku ada satu lagi parcel yang sampai dekat rumah aku pagi tadi. Berdasarkan info yang aku dapat, barang ni is actually accessories untuk PC. And kalau aku tengok kat sini, nampak macam kotak keyboard lah sebab panjang. So, tanpa buang masa, let's find out and unbox this. Aku nampak barang HP guys tu. Okay. Yes, it is actually a gaming keyboard. Tada! So, aku ada kat sini is actually HP Gaming Keyboard K300, okay? Kalau korang nampak kat situ. So dekat depan kotak ni cuma ada gambar keyboard tu je. Lepas tu ada logo HP dekat atas ni. And then dia tulis kat atas ni Gaming Keyboard K300. Tak tahu korang nampak ke tak. Itu yes. And then dia ada tulis juga dekat sini High Adjustment and LED Lighting. Ni tak apa-apa, cuma ada branding dia, nama brand model dekat sini. Sini ada logo HP. And then sebelah sini, sebelah sini ada variation of dua keyboard. So dia boleh warna hitam dengan warna putih. Tapi yang dia dot dekat sini warna hitam. So maknanya keyboard ni most probably warna hitam lah. And then sini just some barcodes and details lah. Berdasarkan apa yang ditulis kat sini, keyboard ni boleh support Microsoft Windows 98 SE, Windows ME, Windows 2000, Windows XP, Windows Vista, Windows 7 and also Windows 10 dan juga Mac OS. So basically apa-apa saja jenis OS dalam dunia ni dia support lah. Tapi kalau tengok layout dekat depan ni, dia macam keyboard Windows sebab dia ada window key. Aku tak tahu key type dia apa semua jenis apa, aku tak tahu. So let's find out now. Agak excited sebab first time dapat buka keyboard HP. Sebelum ni tak pernah try. Kecuali keyboard-keyboard yang macam ini keyboard biasa dengan mouse tu lah. Tapi ni gaming keyboard kan. So macam tak tahulah HP ada gaming keyboard. Okay. Tada! Okay, so buka-buka dalam ni. Gitu je. Dia ada HP punya plastik kat luar ni. Let's take this out first. Tak ada apa-apa dah dalam ni. Nothing. Cuma tinggal dia punya product notice and then warranty card and tu je lah. Tak ada apa pun. Okay, so this is the keyboard. Let's just take it out from the plastic. Okay, so first impression keyboard ni agak berhabuk sebenarnya. So mungkin entahlah dah berapa lama agaknya barang ni dekat warehouse. Keyboard ni macam mechanical tapi bukan rasanya. Okay, tak apa. Aku tunjuk dulu kat korang. So this is how the keyboard looks like. HP keyboard. Okay, dekat situ. All over the keyboard material plastik. Agak berat. Okay, tak adalah nampak murah sangat. And actually, melihat kepada look dia, dia punya keyboard ni agak nampak macam mechanical keyboard sebenarnya. Dia punya build dan even dia punya keycap kat atas ni sebenarnya nampak macam mechanical keyboard punya keycap. Tapi dia bukan mechanical. Ni kalau tak silap aku, it's not even membrane. Aku rasa ni just keycap biasa je. Tapi dia buat nampak macam mechanical keyboard. Obviously ni nampak lebih, orang kata apa, sturdy dan lebih premium lah compared to the last keyboard yang aku review tu, which is a T-Wolf TF200. So aku assume harga dia sepatutnya lebih mahal sikit daripada T-Wolf TF200 tu. Tapi itulah, dia bukan mechanical, cuma dia nampak macam mechanical. Okay, and then kabel dia pakai kabel biasa, bukan nylon braided. Tapi kabel dia sebenarnya agak tebal kalau korang tengok kat sini. And dia bukan gold plated lah. Dan dekat sini ada logo
HP. Tak tahu korang nampak ke tak. Tu logo HP. Belakang keyboard ni tak ada apa-apa cuma ada adjust untuk dia punya leveler je ni, dia punya ni. And then ada getah kat bawah ni for some grips lah. Actually dia grip agak kuat lah. Okay, aku tak tahu dia punya switch type tu pakai switch apa, tapi aku sure dia bukan mechanical and I don't think it's even membrane. Tapi tak apa, aku akan set up dulu benda ni dekat aku punya PC Thunder Snow belakang ni. And then macam biasa aku akan try main game Apex Legends because tu game yang selalu aku main, so senang. Aku banyak guna key kat game tu, so aku tahulah selesa ke tak selesa just by playing that game. And then I'm gonna come back here and aku akan bagi korang aku punya final verdict and aku punya conclusion lah terhadap this HP Gaming Keyboard K300. Dan aku akan bagi sekali details on dekat mana korang boleh beli benda ni and actually berapa sebenarnya harga dia. Okay, so aku dah pun set up dekat sini this HP K300 Gaming Keyboard. Dia just plug and play je lah. Okay, so kalau korang tanya aku based on apa yang aku nampak dalam screen camera ni and also apa yang aku nampak depan mata aku, actually LED dia sebenarnya tak beberapa terang sebenarnya. Dekat bawah tu ada macam one LED point and then aku rasa dekat bawah ni pun ada satu juga. And I think dekat sini ada juga rasanya yang untuk warna biru and then yang untuk warna merah lah. Nak kata RGB tu boleh lah, tapi dia bukanlah full RGB pun. And dari segi setting keyboard ni, apa yang korang boleh buat is just korang boleh turun naikkan brightness LED tu and korang boleh gelapkan, off terus. Atau kalau korang nak ada satu effect which is macam breathing effect lah. Okay, so kalau macam mana korang nak buat tu, korang tekan FN, lepas tu nombor 2. So basically ni turunkan brightness sampai off lah. So ni dah off, tak ada apa-apa lampu. And then korang tekan FN 8 kalau korang nak bagi terang sikit. And then kalau korang tekan paling atas, dia akan ada this macam breathing effect. Tak tahu korang nampak ke tak, macam tu. Dia macam hilang sekejap, dia fade out, lepas tu dia fade in balik colour dia. Tapi dia tak ada apa-apa motion bergerak macam ni ke, tak adalah. Dia memang just static je lampu dia. Cuma okay, let's say ini adalah setting lighting yang paling terang tau. And aku still rasa LED lighting ni sebenarnya macam tak cukup terang, especially sebab dia punya point lampu dia cuma dekat, LED dia cuma dekat bawah ni je. So yang dekat atas ni memang macam ada tak ada je colour dia. Aku tak tahulah, dalam kamera mungkin nampak lebih terang, tapi kalau depan mata aku memang tak nampak. Atau mungkin sebab ada lighting kat belakang ni kot. Sekejap aku try tutup lighting, korang tengok. Okay, so ni aku dah off aku punya lighting kat belakang. Macam mana korang rasa? Aku rasa dia masih lagi gelap, especially bahagian function multimedia keys atas ni lah, F1 sampai F12 ni memang tak nampak apa babe. Escape ni pun tak nampak. So tak tahu lah, tapi dari segi estetik dia aku rasa agak cantik. And dia memang pakai jenis keycap yang selalunya mechanical keyboard yang pakai tau. So dia punya potongan huruf-huruf tu memang sama style dengan mechanical keyboard lah. Okay, berdasarkan apa yang aku tengok dekat Shopee, mostly kebanyakan kedai Shopee jual, diorang advertise benda ni as HP K300 Wired Mechanical Gaming Keyboard. So dekat situ ni dah salah sebenarnya, sebab benda ni definitely bukan mechanical and I don't even think it's a membrane, maybe semi membrane. Gaming keyboard multicolor rainbow. Okay, betul lah. So basically dia memang ada multicolor tadi, walaupun dia tak tulis nanti dekat sini RGB. Aku silap tadi, dia tak ada RGB, dia cuma tulis multicolor rainbow. Okay, korang kena pandai bezakan tu lah. Harga dia adalah RM42.90. So basically HP punya wired mechanical gaming keyboard ni adalah bawah RM50. RM45.90 ni untuk dengan UD066. Aku tak tahu apa benda ni, tapi aku rasa harga keyboard ni saja is actually RM42.90. Okay, berdasarkan penelitian aku dan aku dah test main Apex ada dalam beberapa game juga. Lepas tu aku dah tunjuk dekat korang close up lepas setup tadi apa semua. Kesimpulan aku ataupun aku punya final verdict adalah aku sebenarnya sedikit kecewa dengan keyboard ni. Okay, sebab yelah ni daripada brand HP kot. So macam
kita tahulah HP ni bukanlah orang kata brand cikai-cikai macam tak ada brand kan. Dia brand yang agak famous. Dia ada laptop, dia ada laptop series gaming dia, and then obviously dia ada banyak jual gaming mouse, gaming keyboard adalah salah satu daripada ni. Tapi selepas aku tengok harga dia bawah RM50, RM42.90, aku sebenarnya macam dah boleh agak lah yang dia tak adalah segah advertisement dia. Walaupun advertisement dia tulis wired mechanical keyboard, tapi bila aku tengok harga dia tadi, kalau aku beli lepas ni pun, katakanlah aku nak beli yang aku nampak advertisement tu, aku akan rasa macam tak logik ke mechanical keyboard RM40. So bila dah depan mata ni memang tak logik lah, sebab dia bukan mechanical pun. Dia sebenarnya macam switch biasa je. Aku masih tak boleh figure out dia sebenarnya switch apa. Is it membrane? Ataupun dari segi build quality dia, aku tak ada benda nak complain, sebab based on apa yang aku nampak, walaupun dia full plastik all over the board, tapi aku boleh kata yang dia agak sturdy, and then kau tengok dia macam agak tebal juga. So mungkin lah dia sebenarnya tertinggal satu perkataan dalam advertisement dia, mungkin sebenarnya mechanical like gaming keyboard, bukannya mechanical gaming keyboard lah, sebab dia memang nampak macam mechanical keyboard. Dia tebal, features dia nampak macam mechanical keyboard lah. Even dia punya keycap ni pun dia pakai jenis yang kalau korang beli contoh macam brand daripada Gaming Free, Armageddon, dia orang banyak pakai keycap yang macam tu tau. Dia banyak pakai keycap yang jenis macam ni, yang memang even korang boleh perasan lah design keycap dia memang sama. So itu adalah dia punya positive point je lah, sebab dia memang sangat sturdy. Even dia punya kabel pun tebal. So pada aku, kalau korang tak terfikir yang benda ni mechanical, mungkin berbaloi lah RM40. And also surprisingly bila aku search tadi K300 dekat Shopee, sebenarnya banyak yang advertise benda ni as mechanical keyboard. Mungkin rupa dia macam mechanical keyboard, tapi sebenarnya dia bukanlah. Dari segi cons, aku dapat jumpa dua cons yang aku jumpa sepanjang aku try HP Gaming Keyboard K300 dalam masa setengah jam hingga sejam tadi aku try main Apex. Is that first of all, dia punya backlight sangat malap. Okay, dia tak terang langsung. Even aku dah pergi brightness yang paling tinggi pun agak susah nak nampak, especially kalau aku main game. Let's say tu tadi aku try main buka lampu dan so tutup lampu, memang susah aku nak type sebab aku tak nampak. And ini aku tak tahu sama ada aku punya unit yang problematic ataupun memang semua pun ada masalah tu. Tapi aku punya ni escape button ni tak boleh pakai. Tadi aku try tekan escape button, nothing happen. So aku rasa dia cuma aku punya unit je yang ada problem. So more on a manufacturing quality lah. So mungkin HP patut improve on that lah. Tapi secara keseluruhannya pada aku this is a decent gaming keyboard kalau korang nak buat main game. Okay, dia punya switch actually feel quite nice walaupun dia bukan mechanical. I would like to give it a final say that this is actually a semi membrane. It's quite nice. Okay, quite comfortable juga aku main tadi. And kalau korang nak guna benda ni untuk kerja, contoh macam typing works ataupun kerja-kerja macam selain main game pun actually sangat sesuai. Dia ada number pad, so complete, and then dia ada full function keys dekat atas ni pun complete juga. And also dia ada some backlights lah, multicolor LED backlights lah. It give a good aesthetic to your desk setup definitely. And build quality dia sebenarnya memang is actually look quite convincing kalau aku cakap dengan orang ni actually mechanical keyboard just by showing that. Sebab memang nampak macam mechanical keyboard, tapi lah sayangnya bukan. Okay guys, what do you guys think about this HP Gaming Keyboard K300? Whatever your thoughts and opinion, please leave it in the comment section down below. Aku berminat nak dengar korang punya pendapat, especially kepada golongan-golongan gamers dekat luar sana. Aku juga nak ingatkan dekat korang yang Bopi Production dan HeyIt'sFir YouTube channel tengah run a giveaway 1.0 2021. Dan giveaway tu akan end on 31st of January. So by the time video ni release, ada dalam beberapa hari lagi sebelum tarikh tamat giveaway tu. So kalau korang yang tengah tengok video ni belum lagi join giveaway tu, korang nak tahu apa giveaway tu, macam mana nak menang, apa benda yang korang boleh menang, aku akan tinggalkan link video tu dekat card atas ni. Korang pergi tengok. Okay, and kepada yang dah join giveaway tu, all the best. Aku nak beritahu yang aku akan announce the winner of the giveaway in the first video that I will be released after the 31st January. So most probably the first week of February aku akan release satu video untuk announce pemenang giveaway 1.0 HeyIt'sFir 2021. Okay guys, that's about it. I'll see you guys in the next video definitely. And like I have always said guys, remember to always do great, be great, and stay great. HeyIt'sFir, walking off.